anak mama. Adam. Ya, mama. Adam kenal Suhaimi itu siapa? Suhaimi? Adam kata nama Adam Suhaimi. Eh, nama Adam Adamlah. Adam tak ada kawan nama Suhaimi ke? Tak ada pun. Life, you've taken my disguise. You want me to be just me. Yes. Kenapa, Dam? Ambil ni. Eh, apa ni? Batu. Comelnya. Cikgu suruh lukis kat sekolah ke ni? Mama simpanlah. Mama nak simpan batu ni buat apa, Dam? Alah, Mama simpanlah. Kalau Mama sedih, Mama cakap dengan batu tu. Syadam ni mana dia Mama sedih? Mama tak sedihlah, Ana. Ambil balik batu ni. Cuma simpan, okey?